Allahu Akbar. Ah, kaki su. Rumah warga Persaudaraan Setia Hati Trate diserang dan dihancurkan oleh organisasi Kera Sakti. Dalam penyerangan tersebut, rumah warga Persaudaraan Setia Hati Trate dihancurkan oleh Kera Sakti menggunakan parang, tombak, dan senapan angin. Apa di rumah mereka? Hei! Apa di rumah mereka? Apa di rumah? Tahu, tahu! Tahu! Hei, apa? Apa di rumah? Apa? Tahu! Apa di rumah mereka? Tahu! Tahu, tahu, tahu! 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 Kera dia! Kera dia! Tahu! Tahu! Kera, kera! Pera. Pera. Pau ni mana ni? Pau. Tahu. 80 jaya. Tembak semuanya. 80. 80 jaya. Perpara. 80. 80. 80. Masuk. Tu mabal, tu mabal. Let's go. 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 Let's go